Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu doakan semoga murid-murid semua berada dalam keadaan sihat di samping keluarga tersayang. Pada hari ini, murid-murid akan ditemani oleh Cikgu Sharifah untuk belajar Bahasa Melayu. Tajuk yang akan murid-murid pelajari pada hari ini ialah tentang tanda baca. Pada akhir pembelajaran nanti, murid-murid akan dapat memahami dan menggunakan tanda baca yang betul dalam penulisan. Sebelum meneruskan pembelajaran, cikgu akan memperkenalkan tanda tanya. Baiklah, murid-murid boleh melihat tanda tanya seperti yang terdapat dalam kurungan. Kita dapat melihat dengan jelas bahawa tanda tanya bentuknya seperti telinga. Tanda tanya digunakan semasa menulis atau menghasilkan ayat tanya. Terdapat dua contoh ayat tanya yang telah cikgu sertakan ini untuk murid-murid lebih memahami tentang penggunaan tanda tanya. Kita lihat yang pertama, kenapakah kamu bersedih? Dan yang kedua, bagaimanakah cara membuat kuih ini? Okay, murid-murid cuba teliti kedua-dua contoh ini. Kita dapat lihat iaitu tanda tanya digunakan di akhir ayat tanya ini. Oleh itu, murid-murid perlulah berhati-hati atau sentiasa peka semasa menulis dan juga semasa menghasilkan ayat tanya. Jangan lupa untuk meletakkan tanda tanya di penghujung ayat tersebut. Yang kedua, kata tanya digunakan pada akhir tanya sebelum tanda penutup kata. Murid-murid boleh melihat contoh yang telah cikgu sertakan ini. Kita lihat bersama-sama, iaitu bilakah kamu akan ke Langkawi? Tanya Syahmi. Di dalam contoh ini, murid-murid boleh melihat iaitu di penghujung perkataan Langkawi telah diletakkan dengan tanda tanya, iaitu sebelum tanda penutup kata. Untuk lebih memahami penggunaan kata tanya di dalam ayat tanya, murid-murid boleh meneliti dua contoh soalan yang telah cikgu sertakan di sini. Di dalam ayat A, kata tanya diletakkan di hadapan, iaitu selepas perkataan mengapakah. Manakala, untuk soalan B pula, kata tanya diletakkan di penghujung ayat tanya, iaitu selepas perkataan menangis. Murid-murid boleh meneliti kedua-dua ayat ini. Yang manakah yang menggunakan kata tanya dengan betul? Ya, betul. Ayat yang menggunakan tanda tanya yang betul ialah ayat B, iaitu kata tanya diletakkan di penghujung ayat tanya. Cikgu berharap murid-murid akan lebih berhati-hati dan sentiasa peka untuk meletakkan tanda tanya di tempat yang betul. Baiklah, semoga dengan penerangan ini dapat membantu murid-murid untuk memahami tentang penggunaan dan dapat menulis dengan betul. Semoga kita jumpa lagi. Bye.